tengok macam Umi. Cantik kan? Sejuk. Tak sakit kan? Tak. Kadang bikin aku kesal. Tiba-tiba aku melayang. Kenapa jari Zahira ada bulu? Tangan Umi tak ada bulu pun. Tak nak ada bulu macam ayah, takut. Umi. Ya. Zahira kenapa muka sedih ni? Zahira risaulah. Kenapa pula risau? Jadi Zahira dah macam ayah, dah ada bulu. Tengok tangan Umi. Cantiknya. Macam mana Umi jaga jealous Zahira? Alah, senang je. Kita ni kan orang perempuan, kenalah pandai cantikkan diri. Macam mana Umi? Senang je. Kalau kat tangan ni, Umi ada pakai hair removal. Hair removal? Apa benda tu Umi? Baru first time dengar lah. Okey, kalau nak tahu tips dia, jom ikut Umi. Okey, jom. Zahira, ni lah yang Umi pakai. Hair removal, brand new light. Oh, patutlah tangan Umi sentiasa cantik. Ha, itulah tips dia. Dengan adanya new light, tangan kita boleh cantik. New light ni, IPL Cooling Hair Removal Device. Umi, Zahira nak tahulah. Jom kita unboxing sekarang. Jom. Wah, cantiknya box dia. Mesti eksklusif kan, Umi? Mestilah. Hair removal brand new light ni yang popular dekat Korea. Wah, cantiknya, Umi. Umi, ni mesti main rebut dia kan? Betul. Pandai, Zahira. Kalau Zahira beli you light ni, dia bagi posh bag. So, kalau Zahira nak travel, senang lah. Letak dalam ni, bolehlah carry. Kenapa dia bagi glasses? Sebab apa dia bagi? Sebab untuk protect mata kita daripada laser bila kita guna hair removal you light. Oh, Mi. Jadi, kita kena tahu prinsip IPL hair removal. Keluarkan cahaya yang betul-betul kuat kan, Mi? Efek kat melanin selain daripada rambut, Mi. Jadi, kita kena pakai spek ni, Mi, untuk protect mata kita lah. Yang ni Zahira tahu. Ni shaver kan Umi? Betul. Kenapa dia bagi sekali Umi? Sebab dia bagi, kita kena shave dulu baru kita boleh guna hair removal. Wow, cantiknya Umi. Ha, ni nampak eksklusif kan Zahira? Ni barulah puas hati beli. Wow, ni kad apa Umi? Itu warranty card. Ni adapter dia. Oh. Wow, cantiknya Umi. Wow, Umi, kaya lah Umi beli ni. Alah, benda ni biasalah untuk perempuan. Wah, cantiknya colour hijau dia. Colour gold. Wow, Umi, cantiknya. Eksklusif. Nak pinjam lah. Okey, boleh. Nanti Umi tunjukkan cara dia. Ini kan buat adapter dia kan? Betul tu, Zahira. Jom kita pergi makan dulu. Nanti Umi tunjukkan cara dia. Jom. Okey. So, Umi nak ajar Zahira cara pakai dia. Mula-mula, kita cocok macam ni. Okey, lepas tu kita cocok dekat sini. Okey, Zahira, you like ni dia ada level. Level 1, 2, 3, 4, 5. Untuk yang beginner, kita akan guna level 2 dulu. Kejap, Umi. Zahira nak tanya ni. Nak tanya apa? You like hair removal ni? Selamat ke Umi? InsyaAllah selamat. Zahira tak payah ragu-ragu pakai sebab dia ada sertifikat daripada CFDA. Lagi satu, you like ni dah 5 tahun tau dalam industri. So, Zahira jangan risau. Okay, selamat Zahira pakailah. Sebelum kita nak guna, kita kena pakai sunglass dulu. Umi, bukankah sebelum pakai kena shave dulu? Oh iyalah, Umi lupalah, betul? Jadi, you like hair removal ni cukur rambut macam kat salon kecantikan lah Umi. Kalau tak cukur bulu dulu, bulu-bulu kat sini akan menyerap. Kesan tak bagus. Mula-mula kita shave dulu. Sekali zap hilang lah. Situ tak ada kat ujung. Okey, Zahira tutup mata sebab Umi nak tekan, okey? Okey. Okey, Zahira ni before. Wah, Umi tak sakit ke? Tak sakit pun. Rasa sejuk je. Wah, betul lah Umi. Hilang bulu roma. Umi rasa licin. Lepas tu rasa sejuk je. Zahira pegang sejuk. Okay, jom kita compare dua tangan. Nampak tak Zahira beza dia sebelum dan selepas? Sebelah ni yang dah shave ni lagi licin. Lagi putih. Lepas tu yang ni macam gelap-gelap sikit. Sebab belum shave. Zahira, kalau kita pakai shaver biasa je, kita akan rasa sakit, panas.
gatal-gatal. Tapi dengan Ulite ni, tak ada rasa apa pun. Tak sakit. Kita rasa sejuk je. Oh, Ulite ni Sapphire E Plus. Dia boleh menyejukkan. Tak ada rasa sakit pun. Sejuk sangat. So, Zahira sesuai lah pakai satu badan. Tak sakit pun. Kulit sensitif macam Zahira, sesuai lah pakai. Umi, Zahira nak try? Sebelum guna Ulite Hair Removal ni, Zahira jangan letak apa-apa tau dekat tangan sebelum nak pakai. Jangan letak lotion, skincare ataupun apa-apa gel. Sebab kita nak protect hair remover you like ni daripada rosak lah. Oh, okay Umi. Mula-mula kita kena shave kan Umi? Okay, kalau dah siap bolehlah kita buat sekarang. Okay Umi. Zahira pakai level berapa Umi? Zahira pakai level 1 dulu untuk beginner. Sejuk! Tak sakit kan? Tak. Rasa sejuk je. Sejuk. Wah, betul-betul beza lah Umi. Dah pakai you like sekali. Kalau yang ni belum. Yang ni lagi cerah dan licin. Yang macam kasar-kasar. Zahira nak try sendiri dah. Wah, bestnya Umi. Sejuk, tak sakit, tak panas, tak gatal. Umi, apa beza you like ni dengan shaver biasa kalau Umi pakai? Kalau shaver biasa, dia rasa sakit, gatal. Lepas tu kalau kita pakai shaver yang biasa, hari ni kita shave, esok dah tumbuh dah bulu roma. Kalau pakai Ulite ni Umi? Kalau pakai Ulite, dia ambil masa 3 ke 4 minggu. So kalau kita pakai selalu, boleh menghalang bulu roma daripada tumbuh. Kesan dia boleh menghilangkan bulu roma sampai bila-bila. Ulite is better. Wah, senanglah Umi eh. Sekarang ni Zahira dah besar. So Zahira kena lah jaga kecantikan, kecantikan diri. Umi, rasanya Ulite ni Zahira boleh promo kat kawan Zahira. Umi beli kat mana? Umi beli dekat Shopee. Harga dia dalam 1000 lebih macam tu je. Zahira, sampai sekarang Umi rasa sejuk dia. Zahira pun sama. Kalau Umi beli Ulite ni, Umi dapat shaver dengan cuci mata je ke? Eh taklah. Buy one, free six. First, Zahira akan dapat aloe vera gel. Yang kedua, dapat sonic electric toothbrush. Wow, Umi dapat electric toothbrush ni sekali? Ya, mestilah. Umi pun pakai. Umi, yang ni get up. Get up ni untuk apa Umi? Get up ni untuk kumur-kumur lepas brush gigi lah Zahira. Oh, macam ni. Senang lah Umi eh. Senang sangat Zahira. Ada lagi satu kelebihan dia Zahira. Ulite ni, dia bukan setakat removal hair je. Tapi dia boleh mencerahkan kulit juga. Cuba tengok macam Umi. Cantik kan? Yelah, Umi memang cantik pun. Jealous ke? Tak. Zahira, Umi nak pesan, bukan boleh pakai dekat tangan je. Boleh pakai dekat ampit, lengan, kaki. Oh, yelah Umi. Zahira ingat pesan Umi. Umi pernah cakap, perempuan kena jaga kecantikan. Kalau Zahira nak tahu, muka Umi flawless sebab pakai Ulite Hair Remover ni lah. Wah, patutlah Umi cantik je. Oh, ni lah fungsi push bag ni Umi. Senanglah Zahira nak bawa pergi travel. Nampak tak? Senang je kan nak bawa pergi travel. Easy to carry. Rasa ringan. Lepas tu, portable. Wah, seronoklah Zahira je ni Umi. Umi. Zahira nak lah Ulite Hair Removal ni. Umi bagi kat Zahira kan? Eh, ni Umi punya. Kalau Zahira nak, Zahira kenalah beli. Beli? Kena kot je, Umi. Umi saja sangat. You all beli hair removal you like ni. Sebab dia good investment untuk perempuan macam kita. So, tak payahlah kita membazir duit. Kita buat hair removal dekat luar. Kat salon-salon kan mahal. So, klik link description dekat bawah ni. Purchase hair removal you like ni. Zahira sediakan kod diskaun kat sini. Korang boleh jimat RM40. Dengan pembelian Ulite ni, lepas tu letak nama saya untuk dapatkan Dental Irrigator. Subscribe. Bye.